Kita pada hari ini ialah Ketua Naib Timbalan Ketua Pemuda Dewan Pemuda PAS Malaysia YB Ustaz Fadli Syahari, juga bersama dengan rakan Gagasan Kesan Sejahtera daripada Ketua Pemuda Berjasa dan juga Ketua Penerangan Ikatan. Yang akan kita dengar hari ini ialah apa yang telah berlaku di dalam mahkamah sebentar tadi. Kita akan dengar penjelasan daripada YB yang mengikuti secara langsung daripada awal sehinggalah keputusan telah dikeluarkan. Saya dengan segala hormat mempersilakan YB untuk kita bagi kepada Ketua Pemuda Berjasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk keputusan hari ini memang kita nantikanlah setelah sekian lama kita tunggu dan kita lihat pelbagai cabaran yang dihadapi. Dan rakyat Malaysia semua mata semua pandang ke sini pada hari ini. Dan seperti yang kita dah serukan daripada awal sehingga ke malam tadi sampai ke pagi ini juga, kita minta kepada semua rakyat Malaysia, kita doakan keputusan yang terbaik untuk arwah Hadif dan juga keluarga. Semoga keadilan itu ditegakkan dengan sebenar-benarnya tanpa campur tangan daripada mana-mana pihak sekalipun. Jadi untuk seterusnya kita berikan kepada inilah. Baik, silakan. Ini daripada Ikatan. Pas pula Ustaz, macam mana? Saya sebagaimana saya sebut tadi bahawa kita menanti-nantikan keputusan ini, dan daripada awal lagi kita menolak sebarang campur tangan, terutamanya daripada pihak peguam negara yang membuat campur tangan dengan secara jelas, dan juga Menteri Perpaduan Wivatai Murti yang telah pun menyalahkan pihak polis dalam kejadian tersebut, yang menyatakan polis adalah merupakan di antara punca yang menyebabkan rusuhan itu berlaku. Dan seterusnya pada malam tersebut berlakunya kematian Adib pada malam berikutnya. Jadi apabila coroner membuat satu kesimpulan bahawa kematian almarhum Adib ini akibat jenayah, step seterusnya ialah membuktikan bagaimana jenayah itu berlaku dan siapakah pembunuh Adib, dan kegagalan peguam negara untuk bertindak ke atas perkara yang begitu penting itu. Dan apa keputusan ataupun satu kesimpulan yang begitu baik daripada pihak coroner tadi ialah beliau kesal kenapa ketika kematian almarhum Adib itu berlaku, pihak polis dan FRU gagal untuk nak bertindak. Adakah kegagalan itu komen saya, adakah kegagalan pihak berkuasa pada malam tersebut adalah disebabkan oleh kenyataan Menteri Perpaduan pada pagi yang sebelumnya? Kerana apabila Menteri Perpaduan menyalahkan pihak polis, perlu disiasat adakah kenyataan Menteri Perpaduan itu menyebabkan pihak polis telah gagal untuk bertindak pada malam almarhum Adib telah pun terbunuh. Jadi hari ini hanya membuka satu permulaan sahaja. Ia mencetuskan banyak lagi persoalan-persoalan, dan saya ucapkan tahniah kepada coroner yang telah pun membuat satu kesimpulan yang cukup baik setakat perbicaraan pada hari ini. Dan saya yakin bahawa keputusan ini tidak akan berhenti pada setakat hari ini sahaja. Ia perlu diteruskan kepada siapa penyenayah yang terlibat, dan bagaimanakah penyenayah ini boleh melakukan perbuatan tersebut dengan seolah-olah dilindungi. Dan kita minta supaya pihak polis menangkap segera mereka suspek-suspek yang dikesyaki yang telah dibebaskan. Dan alhamdulillah hari ini merupakan hari untuk rakyat Malaysia, hari untuk semua lapisan masyarakat dan kaum, dan kita menolak sebarang keganasan, sebarang perbuatan yang tidak beretika dan tidak bertamadun. Dan sinar baru untuk kehakiman Malaysia dapat kita lihat pada hari ini, insyaAllah. Bila dia katakan inquest ni ada jenayah, maksud jenayah, adakah perbicaraan akan diadakan? Mari inquest ini di... Inquest tidak memutuskan adakah perbicaraan. Inquest hanya setakat memutuskan adakah ia jenayah atau tidak. Bila ia berlaku jenayah, menjadi tanggungjawab kepada pihak pendakwaan, khususnya peguam negara, untuk memulakan membuka kembali kertas pendakwaan. Ya. Maknanya dengan 4 orang yang dibebaskan dulu, dah charge ada 302 kalau kita baca kan. Maknanya mereka akan ditangkap balik lah. Sepatutnya mereka akan ditangkap balik. Prosesnya agak berapa lama agaknya? Itu terpulang lah. Tapi kita minta supaya kertas ini dapat dibuka dengan seberapa segera yang mungkin, kerana ia termasuk di dalam kes-kes kritikal yang menjadi perhatian rakyat Malaysia. Membuka kertas ini AG juga? Ya, AG juga. Sebab itu kita minta AG supaya AG direhatkan. Sama ada beliau diberhentikan atau direhatkan atau bercuti, beliau bukan merupakan individu yang layak untuk menjadi person in charge di dalam kes ini. Ada lagi pesan kepada mereka? Saya minta supaya semua pihak dapat bersabar dan menerima keputusan ini, khususnya mereka yang terlibat dalam rusuhan tersebut. Terimalah bahawa isu kes yang berlaku pada malam itu ialah satu keganasan, dan sama-samalah kita lihat. Dan perlu dilihat, perlu dinyatakan bahawa dalam kes ini bukan mana-mana agama yang bersalah, bukan mana-mana kaum yang bersalah. Bila keganasan berlaku, ia merupakan perbuatan individu. Itulah.
Okey, baik, bersama dengan kita juga inilah KP Selangor. Saya nak minta kepada mungkin KP Selangor sini boleh bagi penjelasan dalam seminit tu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kira hari ini adalah hari yang cukup dinanti-nantikan oleh seluruh rakyat Malaysia, khususnya mereka yang mencintai keharmonian dan kedamaian dalam negara kita. Dan saya kira pelibatan Dewan Pemuda PAS di Selangor dalam isu Adib ini bermula ketika mana Allahyarham Adib mula dimasukkan ke hospital. Kita datang bertemu dengan keluarga beliau di hospital. Kemudian kita berhubung dengan pihak pegawai bomba dan seluruh sebahagiannya. Dan bila kita melihat perkembangan-perkembangan yang berlaku, saya bersetuju dengan kenyataan Fadil Yang Berhormat Ustaz Fadil Syari, supaya yang pertama pihak peguam negara minta letak jawatan untuk memberikan kredibiliti dan keyakinan rakyat terhadap proses proceeding mahkamah yang akan berlaku selepas ini. Itu yang pertama. Yang kedua, kami mewakili Dewan Pemuda PAS di Selangor, sama seperti mana rakyat dalam negara ini yang hidup dalam negara yang penuh aman dan juga ketenteraman ini, mendukung kedamaian dan juga mendukung dan menolak keganasan yang berlaku.